Apa khabar semua? Dalam video ni kita nak tengok apa beza minor dengan major service dan bila masa anda nak kena buat minor service dan bila pula nak kena buat major service. Apa part atau komponen yang nak kena tukar masa minor service, apa pula part yang nak kena tukar masa major service. Dan mungkin yang paling penting sekali adalah berapa kos nak buat major dengan minor service ni. Okey, jom kita tengok. Baik, pertama sekali, sebelum kita tengok apa yang perlu diganti dalam enjin kita, kita kena faham dulu kenapa kereta ni perlu diservis. Tak kira kita pakai kereta apa pun, kuat macam mana pun kereta tu, reliable macam mana pun kereta tu, tetap nak kena servis. Semua kenderaan yang bergerak nak kena servis. Even kapal terbang, kereta api, kereta kebal pun nak kena servis juga. Jadi kenapa nak kena servis ni? Jawapannya simple saja, sebab ada benda yang bergerak. Bila ada benda yang bergerak, dia bersentuh antara satu sama lain. Maknanya akan ada wear and tear. Wear and tear ni bahasa mudah dia macam setiap kali dua permukaan tu bergesel, akan ada sikit material yang akan hilang dari situ. Kita tak nampak benda ni dengan mata kasar tau. Dia berlaku pada molecular level. Nak kena tengok bawah mikroskop baru kita nampak. Jadi kalau kecil sangat, kenapa kita nak kena risau kan? Memang betul, pada asalnya kita tak perlu risau benda ni sebab kita tak nampak pun dia. Tapi kalau kita tak buat apa-apa, makin lama akan ada makin banyak material yang hilang dari permukaan yang bergesel tu. Dan lama-lama mungkin kawasan tu akan bercala. Bila dah bercala pula, lama-lama cala tu akan makin dalam dan makin lama tempat tu akan jadi tempat tumpuan stres. Bila dah sampai tahap macam ni, kira dah bahayalah. Sebabnya stres ni dia akan cepatkan lagi wear and tear tu dan sampai satu tahap akan berlaku failure. Jadi inilah masalah utama kalau ada komponen yang bergerak ni. Jadi untuk selesaikan masalah wear and tear yang teruk ni, kita pun guna minyak pelincir dalam kereta kita. Minyak pelincir ni yang akan membentuk satu lapisan antara dua permukaan yang bergesel ni. Jadi maknanya dua permukaan tu sebenarnya tak bersentuh pun antara satu sama lain. Dan bila tak bersentuh, maka sangat kuranglah wear and tear tu. Satu lagi punca semua kenderaan ni nak kena servis adalah sebab suhu yang panas dekat bahagian enjin. Enjin kita ni bukan setakat ada komponen yang bergerak tau, tapi dia juga sangat panas. Lagi-lagi kalau dalam silinder pembakaran tu memang sangat panas dan tekanan sangat tinggi. Material yang buat enjin tu pula mesti ada takat didih dia sendiri. Mesti lambat laun material tu akan cair. Dan bila material tu sejuk balik, enjin kita boleh jam. Jadi mesti nak kena ada satu medium yang boleh bawa haba ni keluar dari enjin. Kalau dalam kereta kita, obviously ini adalah peranan sistem penyejukan kereta kita. Tapi sebenarnya minyak pelincir pun akan mainkan peranan yang sangat besar untuk kontrol suhu dalam enjin kita ni. Sebabnya bila ada permukaan yang bersentuh, kalau tak ada minyak pelincir ni, akan jadi panaslah tempat tu. Tambah lagi dengan panas bahan bakar dalam silinder tadi, memang overheat lah enjin kita. Jadi disebabkan minyak pelincir ni sangat penting untuk enjin kita, sebab itulah minyak pelincir ni satu benda yang wajib diganti setiap kali kita pergi servis. Maknanya tak kira lah major service ke, minor service ke, minyak pelincir tetap akan diganti. Dan biasanya kereta moden sekarang, service center akan recommend minyak fully sintetik lah. Kalau kereta lama pula, mungkin akan pakai semi-sintetik. Bukan kata tak boleh pakai fully sintetik, tapi getah tempat keluar minyak tu kena ganti. Kalau tak, minyak akan leaking kalau pakai fully sintetik. Sebab molekul-molekul minyak fully sintetik ni dia lebih halus, dia lebih seragam. Jadi dia boleh lalu celah-celah getah tu. Sebab getah ni masa diorang buat kereta tu dulu, memang diorang plan nak pakai semi-sintetik atau mineral oil. Kalau tukar getah ni, tak ada leaking apa-apa lagi. Apa-apa pun yang paling penting, tengok je buku manual kereta kita tu untuk cek minyak enjin apa yang nak dipakai. Dan kalau anda nak tahu detail pasal minyak enjin ni, pasal kod-kod dia, anda boleh klik video dekat sini. Jadi pendek kata, untuk minor service, benda yang Pomen akan tukar adalah minyak enjin dan juga filter minyak enjin tu. Dan minor service ni akan dibuat selang 10,000 km ataupun 6 bulan. Mana yang sampai dulu. Tapi ni untuk kereta moden lah.
Kalau kereta yang dah lama sikit, mungkin minor service akan dibuat sekitar 5,000 sampai 8,000 km. Kos dia pula, kalau kereta harian yang biasa, bukan kereta performance, dalam 150 sampai 200 ringgit untuk tukar minyak ni. Bergantung minyak apa yang kita nak guna dan berapa besar tangki minyak kita. Oil filter pula antara 10 hingga 40 ringgit bergantung pada brand. Jadi kalau campur labor cost dalam 50 ringgit, total cost untuk minor service yang biasa adalah antara 200 ke 300 ringgit. Ini cuma anggaran sajalah daripada website-website maintenance dan after sales yang saya jumpa. Untuk major service pula, saya punya definition, kalau ada part yang kena ganti selain dari minyak enjin dengan oil filter tadi, saya akan panggil major service. Sebab kadang-kadang manufacturer ni pun dia tak letak sedebuk sekali semua part nak kena tukar serentak. Kalau kena macam ni, boleh terduduk kita. Jadi bergantung kepada model kereta kita. Biasanya major service ni selain dari tukar minyak enjin, kita juga kena tukar transmission fluid. Yang CVT akan tukar minyak CVT, yang DSG akan tukar minyak DSG. Minyak DSG ni takut juga kalau dengar harga dia. Lagi apa lagi yang besar? Mungkin spark plug nak kena tukar dalam 100,000 km. Lepas tu mungkin cabin punya air filter atau kita panggil filter aircon lah. Dan ini je part yang komponen dia kos tinggi-tinggi. Kalau ada benda lain lagi nak kena tukar masa major service ni, anda tolong komen dekat bawah. Yang part lain-lain tu macam coolant, brake fluid, itu kos dia tak besar sangat lah. Dan satu lagi kos yang besar adalah labor cost. Sebabnya bila banyak barang nak ganti, of course lah labor cost akan makin tinggi. Major service punya interval pula dia berbeza-beza ikut kenderaan. Contoh dulu saya pakai Pro 2 Beza. Dulu minor service setiap 10,000 km dan kos dia dalam RM200 je. Tapi bila sampai major service pada 40,000 km, kos dia jadi RM600. Masa tu ada rasa pening sikit lah nak bayar. Cuma korang kena expect yang kereta tu kalau lagi sedap, kalau lagi laju, lagi mahal lah maintenance dia. Ini kira macam law lah, kita tak boleh nak elak. Ada orang kata kereta performance macam Civic Type R contohnya. Kalau sampai time maintenance, katanya sama je harga dengan Civic biasa. Bagi saya pula, kalau bawa sama laju macam Civic biasa, mungkinlah sama harga nak maintain tu. Tapi kalau bawa laju, selalu masuk track, mestilah nak kena servis lagi kerap, betul tak? Jadi kos pun makin tinggi. Okey, dan kalau korang perasan, kadang-kadang manufacturer ada offer free labor cost. Cuba anda check betul-betul. Biasanya free tu masa minor service. Time major service, kita kena bayar jugalah. Bagi saya ini marketing strategi yang agak nakal sikit lah. Tapi still dapatlah jimat sikit kalau ada a few service yang labor charge dia free. Kereta-kereta premium je yang saya tengok boleh bagi free maintenance ni. Iyalah, kereta tu pun dah mahal kan. Mesti dia orang nak bagi insentif untuk kita beli kereta dia. Jadi dia orang bagilah free maintenance. Jadi pendek kata, minor service ni adalah tukar minyak hitam dengan filter setiap 10,000 km dan major service ni adalah minor service plus tukar part-part lain ikut cadangan manufacturer. Sekarang korang dah boleh bezakan tak antara major service dengan minor service? Jangan lupa tinggalkan komen anda di bawah dan kalau anda dapat belajar sesuatu dari video ni, saya hargai sangat kalau anda dapat bantu kami dengan 2 klik. Klik butang like dan klik butang subscribe. Jumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum.